Minyak sawit Malaysia. Minyak sawit Malaysia. Malaysian plum oil. Huh? Plum oil. Ah, macam mana nak sebut dah? Hey guys, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat petang. Selamat datang to my channel. Pada hari Isnin hari tu ada seorang billionaire ni dekat US lah, bukan kat Malaysia. Kat US dia dah berjaya guys. Dia dah berjaya pergi ke angkasa lepas. Dia dah mengalahkan Elon Musk. Dia dah berjaya ke angkasa lepas hanya menggunakan pesawat penumpang. Release. Clean release. Ignition. Good rocket motor burn. Pesawat ni dibagi nama Virgin. So Virgin VSS. Saya tak tahulah. Tapi memang syarikat Virgin ni memang syarikat yang terkemuka dalam buat kapal terbang dan syarikat-syarikat penerbangan dekat US sana tu. Ini menunjukkan kita dah boleh menjelajah ke angkasa lepas. So, bolehlah kita tengok bumi, adakah bumi ni lepek ke? Bumi ni bulat ke? Lepas ni lah kita nak tembak geng-geng flat earth kan? Tapi betul lah kan, bumi adalah bujur. Bukan leper. Bujur ke bulat ke, sama lah bentuk dia lebih kurang. So kalau dapat kita pergi ke angkasa lepas tengok bumi ni macam mana, cocok kan? Harga dia 150 million USD kalau tak silap saya lah masa tu. To start flying customers to space next year at $250,000 a pop. Wah, yang pergi tu umur dia dah berapa? Kalau kita ni rasa-rasanya umur time tu, kalau nak sayang-sayang umur dia baru boleh dapat naik kot. Nampaknya impian untuk kita pergi ke angkasa lepas bolehlah tercapai. Bukan setakat pergi jadi angkasawan je boleh pergi tengok ke angkasa lepas. Kita pun boleh pergi. Tapi dia taklah tinggi sampai ISS tu. Cumanya dekat outer surface lah. Tapi dia alright juga kan. More than 50 miles above the earth's surface, weightless. Siapa ada duit banyak sangat tu boleh lah kan. Abu Dhabi semua tu kan. Kita ni rakyat-rakyat Marhen ni, rakyat-rakyat Malaysia ni, gitu lah. Kopi pun tak habis-habis lagi. Otoket ramah-ramah, terbang bebas di udara tanpa ada halangan. Ramah-ramah. Ramah-ramah lah. Kalau korang perasan lah kan, semenjak 2 minit ni saya kurang upload video sebab saya tak tahu saya nak buat video apa sebenarnya. Kalau korang ada idea nak bagi saya, nak nyumbang-nyumbang idea, boleh just komen dekat bawah guys. Komen dekat ruang komen tu, korang bagi je idea, insyaAllah. Ini hari Selasa lah. Hari ni hari Selasa, 11,000 yes. Antara tertinggi di Malaysia guys, 11,000 lah. Hari ni 13/7/2021, 11,000 COVID-19 di Malaysia, kes positif. Allahu Akbar. Kenapa bang pandang saya macam tu bang? Nampak belik ke? Biasalah, pun atas motor seorang lah. Orang tengok pun macam kenapa? Hati-hati di perjalanan. Abang grip. What is this? Emboss. Mana nombor pilih emboss ni? Dapat lah. Emboss. Bus kita. VPN. VPN, bantuan prihatin negara. Hanya mimpi tinggal mimpi.
Tinggallah mimpi, tinggallah mimpi. Hayya! Ada rasa skit, tak tahulah dia skit ke dia meminta ke, tak pasti. Alright guys, thank you for watching. Kita jumpa lagi nanti guys. Assalamualaikum, bye bye, peace yo. Jangan lupa like, share dan subscribe. See ya.